Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Bersama saya lagi, Fik Orange Fik Guys. Kali ini saya bawa korang sambil kita cakap, sambil kita jalan-jalan guys. Okay, saya menerangkan isu-isu semasa, isu-isu viral, terkini, dan apa-apa yang saya nak cakapkan. Ia terpulang kepada saya guys. Okay guys, kadang-kadang isu bola sepak pun boleh saya akan bincangkan guys. Okay, sebelum kita melanjutkan apa yang kita nak kupas hari ini, jom kita intro dulu guys. Jom kita intro, jom. Okey, kita lanjut lagi. Okey, perkara yang saya ingin kupaskan hari ini adalah berkenaan satu video viral ini guys, yang telah tular di sosmed guys. Sosmed tu macam dekat Facebook, TikTok, lebih kurang macam tu lah. Dekat apa lagi? Instagram, dekat Twitter guys. Okey, nak lanjutkan cerita ni, cikgu ni dia macam marahlah dengan anak murid dia guys. So, dia membuang handphone anak murid dia guys di dalam bara api, dia masuk dalam tu guys, dalam tong api tu guys. Korang nak tengok video tu guys? Okey, tanpa membuang masa, jom kita lanjutkan dan saksikan video tersebut guys. Okey, jom. Seusai itu senja jadi sendu, awan pun mengabu. Kepergianmu. Guys, apa pandangan anda terhadap video tadi guys? Macam mana perasaan anda guys? Kalau saya, memang perbuatan tu memang tak patut guys, kalau kita buang barang orang lain. Okay guys, bukan cara macam tu guys. Kalau merotan, saya masih terima. Kalau dia buang handphone dalam api tu, tak boleh guys. Kita beli handphone, yang beli handphone tu kemungkinan mak bapak dia guys. Nak beli handphone tu pun satu cerita, nak kumpul duit lagi nak bagai, terpaksa mak bapak dia kerja lebih masa. Contoh dia lah guys, nak beli handphone untuk anak-anak dia guys. Cikgu tu perlu bersabar guys. Okay guys, kalau dia bagi hukuman dengan cara lain lah guys, dengan nasihat ke, dengan merotan ke, dengan panggil mak ayah dia guys. Tapi kakak perlu cari cara win-win situation guys. Okay guys, itu sahaja daripada saya. Okay, jangan lupa di like, share dan juga di subscribe video ini. Okay guys, see ya.